الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أنقذت من لساني يفقهوا قولي أما بعد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم افتح علينا حكمتك. wassur alaina bin khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin amin alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian tapi dahulu sama-sama kita ucapkan syukur ke Allah Subhanahu wa dapat kita kembali menyambung pengajian kita tahsinul Quran ya yang mana sebelum kita baca Al-Quran Sama-sama kita boleh perhatikan Terlebih dahulu daripada kitab Tajwid Al-Quran Asam Asmani Lihat balik daripada hukum mat dan kasar tu, eh. Kita ulang balik situ ya. Eh. Kita ter terakhir rasanya di situ Kita berada pada mat jais Mat mufasil dengan mat wajib Muka surat yang ke-65 Jadi kita lihat balik Daripada awal bab Muka surat 60, 63 tu eh. Lihat daripada muka surat 63, daripada hukum bacaan mad dan qasar kita lihat balik sekali lalu yang mana hukum mad ini terbahagi kepada dua bahagian iaitu mad asli satu dan mad far'i mad asli iaitu mad yang asas mad far'i bermaksud maksud mad yang cabangan dia ada cabangan yang banyak daripada daripada mad fara'i yang dimasukkan dengan mad fara'i ini adalah mad cabangan selain daripada huruf mad asli yang ada tiga huruf alif waw dan ya yang mati maka kita baca dia dengan kadar dua harakat tetapi apabila huruf-huruf mad ini huruf alif waw dan ya ini yang mati ini bertemu dengan huruf yang mati ataupun bertemu dengan huruf hamzah maka timbulnya hukum mat far'i baru dah timbul hukum mat far'i lagi sekali eh? jadi mat asli ini yang mana kita akan jumpa huruf alif huruf wa dan huruf ya yang mati di bersendirian maknanya alif yang mati wa yang mati ataupun ya yang mati bersendirian maka itu namanya mat mat asli adapun bila huruf yang huruf mat tadi itu alif yang mati Waw yang mati Ya yang mati bertemu dengan, bertemu dengan huruf mati Ataupun bertemu dengan huruf hamzah Maka timbullah hukum mat fara'i ini Jadi mat fara'i ini Bukan surat yang ke-64 Bukan surat yang ke-64 64 itu Mat fara'i terbahagi kepada 6 6 bahagian Ayat pertamanya Mat mufasil Iaitu mat yang berasingan Nanti kita bincang lagi sekali apa yang dimaksudkan dengan munfasil. Munfasil itu maksudnya berasingan. Mutas yang keduanya mutasil yang berangkai ataupun terikat. Eh? Yang ketiganya mak lazim. Yang lazim lah. Yang kita pun sebut lazim juga kan. Mak badal atau tukaran ataupun gantian. Mak badal juga dimasukkan dengan tukaran ataupun gan gantian. Yang kelimanya mak lin lembut ataupun lunak lembut ataupun lunak yang keenam mat arid lisukun mat arid mendatang kerana sukun mat arid lisukun mat mendatang kerana kerana sukun itu adalah enam pecahan asas enam pecahan asas daripada hukum mat far'i berlaku bagaimana berlaku apabila huruf mat tadi bertemu dengan hamzah ataupun bertemu dengan huruf yang mati ataupun huruf sukun maka timbul yang enam hukum yang asasnya tadi ya jadi perbincangan yang pertamanya muka surat 60, 65 165 mat munfasil mat munfasil ini huruf mat yang berada di akhir kalimah yang pertama dan huruf hamzah berada di awal kalimah yang berikutnya maknanya dua kalimah yang berbezalah yang pertama hurmat berada di akhir kalimah yang pertama dan huruf hamzah berada di awal kalimah yang kedua ha, dua kalimah yang berbeza maka huruf mat bertemu dengan huruf hamzah berasingan dalam dua kalimah maka ia juga dinamakan sebagai mat jaiz munfasil mat jaiz munfa, munfasil ha, contohnya kita lihat kita boleh lihat di bawah tu contohnya ya ahlul kitab Ya ahlul kitab tu ya. Eh? Jadi ya ahlul kitab tulisannya tu bersambung. Ha, sepatutnya sepatutnya ya alif di atas ya. Ya alif di atas ya, maknanya alif tu mati. Selepas tu ada jumpa dengan ah kalimah yang kedua. Ahlul kitab tu maksudnya ahli kitab lah. Ya wahai, maknanya wahai tu berada kalimah yang pertama. Ahlul kitab kalimah yang kedua. Maka kita baca dia dengan kadar bacaan 4 ataupun 5 lima harakat. Jadi namanya Mat Jaiz Mun Mufasil. Ataupun Ha Antum. ataupun sama juga Mat Jaiz Munfa Mufasil. Ya Ibrahim pun sama saja. Mat Jaiz Munfasil. Ya Ayyuhan itu semua Mat Jaiz Munfa Mufasil. Jadi yang keduanya ialah Mat Mutasil Mat Mutasil huruf mat yang bertemu dengan huruf hamzah dalam satu kalimah maksudnya huruf mat yang mati itu huruf alif mati wa mati ataupun yang, yang mati selepasnya ada hamzah dalam satu kalimah dalam satu kalimah bukan tak dua kalimah tapi satu kalimah maka kita baca dengan kadar juga empat ataupun lima harah harakat empat ataupun lima harah harakat Contohnya kita boleh lihat pada kalimah dalam kotak dan rajah tu iaitu yasha'u jadi yasha tu yasha tu alif tu bertemu dengan hamzah dalam satu kalimah. Yasha itu satu kalimah. Bisu jadi su itu satu kalimah. itu, su, itu semua kalimah-kalimah yang kita faham maknanya eh. Yasha insya-Allah kan. Insya-Allah tu adalah kalimah yang kita biasa lafazkan. Su pun su benda yang yang tak elok lah maksudnya su k. kita dengar perkataan su bisu maksudnya yang tidak baik yang tidak baik yang buruk eh jadi su itu wa mati bertemu dengan hamzah dalam satu kali kalimah ataupun contoh yang sebelah kirinya aman khalaqna inna aman khalaqna inna itu ha, alif itu berada di akhir kalimah yang pertama inna tu ber, hamzah berada awal kalimah yang ke yang kedua itu mad jaiz mun munfasil itu mad jaiz munfasil yang yashaa tu mad wajib dalam satu kalimah mad wajib muttasil aman khalaqna inna itu mad jaiz munfa munfasil begitu juga dengan wa ana bu bu wa mati bertemu dengan hamzah kalimah yang berbeza jadi kedua-duanya mak jaiz dan mak wajib mutasul ini kita baca ia dengan kadar empat ataupun lima lima harokat empat ataupun lima harokat. itulah kot sebagai ulangan. Nanti besok minggu depan ni kita jumpa lagi kita ambil daripada mak lazim ni. Mak lazim ni banyak sikit kan? Mat lazim kalimi terbahagi, lazim terbahagi dua Mak lazim kalimi dan mak lazim harfi daripada mak Lajim kalimi ini terbahagi dua pula satu satu harfi musakal satu harfi mukhafaf uh, mak Lajim kalimi pun dua kalimi musakal kalimi mukhafaf mak Lajim harfi mak Lajim harfi musakal mak Lajim harfi mukhafaf nanti kita akan lihat uh, satu persatu perbezaan apa yang mana satu berbentuk kalimah yang mana satu berbentuk huruf huruf nanti kita bincangkan datang eh. baik kita buka al-Quran Allah, kita tumpukan kepada baca Al-Quran Jadi maknanya kitab ini Boleh baca sendiri kan Boleh baca sendiri Dan ada di surau eh? Dan memang ada kat surau pun eh? Ada masa sebelum nak balik ke Ataupun sampai awal di surau ke Kita boleh buka sekejap bilik tengok Ataupun ketika kita baca Quran Bila kita baca Quran Kita tak pasti nama hukum Buka balik kitab ni Tengok bab nun mati buku, Tengok bab mimi mati Kita pastikan yang kita baca itu betul ataupun tak salah eh? ataupun tidak sah salah. Itu ha, cara kita kalau kita senantiasa pastikan apa nama hukum yang kita baca itu insya-Allah sikit-sikit kita dapat menguasai bacaan itu dengan apa? dengan baik. Ha, Insya-Allah eh. Dia sama aja tajwid Al-Quran ha? ha, ke fiqh ke sama. Bila kita rokok kita, kita tak ingat rukun rokok ni ada berapa kan. macam ha, itulah kan. Jadi kita tak ingat apa rukunnya kepala, dua tangan, dua lutut, ha, macam tu lah. Setiap perbuatan kita yang kita belajar kaedah hukum tu kita cuba ingat balik. Kalau kita tak ingat buka balik kita tengok refresh balik. Lama-lama kita i, kita ingat. Ha, kita ingat rukun solat ada berapa. Sebab kita pandang ringan sebenarnya. Ha, sebab apa? Temu duga bila bila yang nak buat temu duga untuk imam terawih kan? Eh, imam masjid kan imam terawih, imam masjid. Imam surau lah imam surau ni Imam surau pun ya, imam majid pun ya Bila tanya daripada rukun iman pun tak ingat kan? Jadi anda kata macam mana lah nak jadi imam kita ni kan Masa Rukun iman pun tak ingat Tanya rukun solat lagi lah menggelabahnya Ada seorang tu dah ada master lah Dah ada master pun dah tanya rukun solat tak ingat ha, jadi kita sebagai yang senantiasa hari-hari semayang ni ingatlah, cuba ingatkan bila kita nak takbir, semayang ingat, rukun solat tu berapa tak ingat buka balik kan, ha, macam tu rukun wuduk kita hari-hari wuduk ada berapa tak ingat buka balik ha, jadi lama-lama kita ingatlah rukun wuduk berapa bermula dengan iman, islam wuduk, solat itu ha, senantiasa ada dalam kepala kita, jangan kita lupa lah, sebab kita hari-hari semayang kan, lepas tu Jumaat Jumaat ni susah sikit nak ingat rukun khutbah hanya ke syarat wajib khutbah hanya tu imam kena ingat tu. Hanya tu imam pula kena ingat. Jadi kita yang jemaah ni ingat lagi bagus supaya apa nanti tiba-tiba khatib terlupa nak baca rukun. Apa di antara rukun yang kemungkinan khatib lupa? Ittaqullah. Ada ketika askari tek Selangor tak ada ya ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu taqullah haqqa tuqatih <tuk> tu tak tulis. Ha, jadi menyebabkan dah ada ada yang tertinggal yang tak baca. Jadi ada yang perasan imam yang perasan dah khatib dibacalah. Pesanan kepada itaqullah tu dah ada tapi ayat Quran komplit tak ada. Ha, menyebabkan jadi ayat-ayat Quran lain ada hujah tapi tidak komplit satu ayat. Eh? Satu ayat tak komplit. Jadi ha, itu di antara benda yang menjadi apa? Yang sempat mereka betulkan, betulkan ada kenangan guru imam ada di suara di apa di disebutkan tentang perkara tu tapi setengah-setengah imam tak perasan juga bukan semua imam perasan yang benda tu apa apa dia diingatkan dalam grup ha, jadi yang ingat dalam grup yang perasan dia betul kanlah ha, itu di antara benda yang kita jadi kalau jemaah perasan eh imam tu baca ke ayat Quran itu sebagai sebagai syarat ajar rukun khutbah kan ha, itu kena kena fahamlah jadi makmum kalau perasan dia kena ingatkan khatib tu supaya tanggungjawab bersama kan insyaallah Baik, kita berada di mana eh? Muka surat 429 eh? 429 429 Ayat 8 lah Hmm? Ayat 9 lah sekali. Tak apa kita ambil ayat 8 eh. Tak apa kita ulang baliklah aftar <tuh> wa ala Boleh jumpa semua eh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتروا على الله كذباً، ان به جنه بل الذين لا يؤمنون بالاخره في العذاب والضلال البعيد wa tu nipis dot tu Wa do tu ya eh? wal dalil baid oh, dot ni kena padat lagi dia menekap di itbaq dia punya do dengan punya wa do kan do do gitu ya baik sama-sama <coughs> cara menyebut dot ni lidah gini kita himpit ke kiri kemudian kita tekapkan tekap begitu tekapnya jangan tekap begitu tekap gini boleh faham kan ha, kalau tekak begini maksudnya bila kalau kita tepuk tangan begini dia bunyi pek pek kan kalau kita buat macam tu dia bunyi meletup sikit kan ah ha, itu it, namanya itbaq itu sifat itbaq yang ada empat huruf sol dot to Zoh. ada empat huruf tu dia kena ada itbaq jadi lidah kita begini melengkung lidah ni begini menekap ke langit maka bunyi tho so, do, to, Do itu ha, ada empat huruf tu. Eh? Bersifat dengan sifat itu ya, pak. Kalau boleh rapat lagi lagi bagus kot. boleh tak rapat lagi? Bukan kena baca seorang-seorang Tak kena baca seorang-seorang Dan tak kena tanya pun insyaAllah. insya, ha, insya boleh rapat lagi supaya anda boleh dengar bacaan tu kan. Sebab anda akan tegur ni mengikut ber bergantung kepada pendengaran. Jadi kalau rapat tu boleh anda dengar sikit sebutan tu ada sumbang-sumbang bunyi itu anak ulang-ulangkan dia supaya dapat sebutan yang baik. <coughs> Kalau tidak anda terpaksa buat rambang lah macam tadi kan. Buat rambang tu maksudnya di tempat-tempat yang kebiasaannya orang salah wa dha tu itu, itu yang biasa salah lah dengar tu ya. tadi pun punya dha dha ha ya. Kita baca Fatihah ya? wala dhallin ah tu boleh lah bunyi dah tebal dha. Tapi tebaknya tak cukup. tebaknya tak cukup. Itabaknya tak cukup. Itu kena pastikan sifat itu sampai ya. Baik. Afalam yarau ila ma baina aydihim huruf ra tu kita tebalkan ya rau ya ra ya, ya nipiskan yo ya tapi bunyi يا راو يا راو إلى يارو, يارو إلى تبى يا راو يا راو إلى اثلام يا راو إلى ما بين ايديهم ما بين ايديهم أيديهم وما خلفهم وما خلفهم من السماء والأرض Ha, mak wajib mutasil tu. Minas sama ada alif tu huruf mat bertemu dengan hamzah dalam satu kalimah. As sama ni satu kalimah memberi lah langit tu ya. Inna sya'na khsif bihimul ar. Inna sya'na bihimul ar. ينكرون به ملكا به منا به منى أو تسقط عليهم كسفا أو نسقط عليهم كسفا

bunyikan ta tu eh nusqit au nusqit alaihim kisafa kisafan minas sama sama itu pun mak wajib juga eh mak wajib mutasil 4 atau lima. Ha, tetapi kalau ketika wakaf dia jadi kita boleh baca sampai 6, enam empat harokat lima harokat dan enam harokat kita boleh pilih tiga ha, berada di pertengahan ayat kita baca dia empat atau lima ha, di ketika wakaf kita boleh baca sehingga 6, enam jadi makar sukun lah jadi enam tu eh. Kemudian bila huruf hamzah tu berbaris bawah nanti bab ma'arif sukun ni nanti kita boleh bincang. Ha, dia ada bacaan apa lagi yang ada padanya dia ada bacaan raum satu lagi eh dia ada raum kat situ nanti kita masuk bab ma'arid ma lisukun nanti kita bincangkan secara detail tentang bacaan sama ini ketika wakaf kita boleh baca berapa bentuk bacaan yang kita boleh baca Yang asasnya kita baca tiga kat sini empat harakat lima harakat dan enam, haro, enam harokat enam harakat eh inna fi zalika la ayah la ayah maka okay. hamzah yang berada sebelum alif tu kita tahu eh kalau dia berada hujung alif atas tu dia satu harakat kalau berada sebelum sikit macam tu la tu dia dua ha dua harakat macam al akhirah tadi yang kita jumpa eh al akhirah pun dua dua harakat duduk di atas alif betul itu satu kadang-kadang ada yang confuse tu eh لكل عبد منيب باي سمو سمو حروف كاف ك كا. ك كا. كي كي كو لكل لكل Ha, kalau kita baca Fatihah iyyaka na'budu kan iyyaka na'budu iyyaka na'budu kah tu bunyi begitu eh kulli ka ki ku atau ha, pastikan eh li kulli 'abdin munib ha, tanwin bertemu dengan mim dim tu idgham ma'al gunnah ha, dengungkan dua harakat ataupun tiga harakat eh wa laqad daud Dawud tu ada waw kecil selepas waw tu Tapi dah makruh Kita tak baca Dawud, Dawud satu harokat Tapi Dawud dua harokat je tu eh. Kita akan baca dia dua haro, harokat Wa laqad atainaa Daawuda minna fadla fadla, fadla. Ha, tu, tu kalau kita tak dot tu kalau lidah tak cukup main peranan mulutnya kan fad tapi ya oh, untuk dapatkan tebalnya huruf huruf da minna fa la okey lan jadi la itu namanya mai mai ha? ma wat ha mai wat ya jibalu aw bi mahu wat tayr baik sama-sama huruf ai ya a a i i u ma'ahu ma'ahu wa tair ah tu buka terus ya tair nipiskan huruf tu ya. kena huruf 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 ra khair pun sama dengan khair khair jadi buka mulut bulat selepas kita makafkan dia eh <tay> wa kadang-kadang kita baca dah betul dah tapi bila tanya ro tu tebal ke kan nipis kita pun tak pasti nipis atau tebal kan kita dah tahu dah kita dah sebut dah betul dah tapi bila ditanya nipis kata tebal kita tak pasti nipis kata bang kan? ha, jadi bila kita jumpa selalu anda ingatkan bila kita berjumpa dengan huruf ra hati ni kena kena pastikan Roh ni nipis ke tebal? Ha, tu. Kalau tak pasti, buka balik kita tengok balik apa hukum bacaan pada huruf huruf roh kat situ. Sebab dia ada hukum nipis ataupun tebal. Ha, tapi kerana di situ ni, di situ kalau kalau kita duduk bahagian pekah, halal ke haram? Ha, oh, beratlah sikit kan bunyinya kan? Sebab halal haram. Tapi bila nipis tebal ni, orang teringat je tak pandang. Orang nampak orang pandang biasa kan? Bila sebut ni, air ni halal ke haram ni? Ada. Kena pastikan halal haram baru kita minum. Nampak kan? Ha, tapi bila buka Al-Quran, nipis ke tebal? Kita tak kisah. Macam nipis ke, macam tebal kita tak kisah. Itu ha, dia punya perasaan yang berbeza. Padahal membaca dengan betul itu wajib. Nampak kan? Tapi kita rasa tanggungjawab untuk memelihara Al-Quran tu. Kita rasa tak tak, tak ada. Itu ha, yang minta ada ada ruang untuk kelas join lah supaya kita dapat perbaiki, perelok sebaik yang boleh. Sebanyak yang boleh kita perbaiki. Memanglah kita kata, kita tak reti kalau kita, kita, tak tahu. Kalau kita baca salah, Allah ampunkan. Kan? Tapi kita harapkan itu saja. Kita tak ada usaha untuk kita nak per, perelokkan bacaan. Jadi tanggapan kita bila kita alah roh nipis ke tebal, silap tak apalah. Ha, tapi kalau bab makan halal ke haram, kita rasa sensitif kita sensitif bagi orang yang biasa dengan arak dia tak terasa sensitif pula kita maknanya itu kira iman yang baiklah bila kita dah rasa minum ni kita rasa nak pastikan halal ke haram ni kira dah, kira dah bagus dah iman dan Islamnya tu kira dah bagus kan ada orang yang dia tak kisah dia minum je tak tak kisah halal ke haram itu tahap dia tahap macam mana Islamnya tu ha itulah ukuran kita maknanya bila kita solat eh, ini dah ini dah maghrib dah lama ni dekat isyak ni kan selama je tak sembahyang lagi bagi kita yang iman kita kata iman yang kuat bila kita rasa lewat sikit dah kita rasa gelisah tengah jam ni ya Allah aku tak sembahyang lagi ni ha, dia akan rasa gelisah ha, itu tahap ujian ke tahap kita tu tahap mana berada di tahap yang mana ha, Itu tu nilainya eh ha, tu orang tak tahu tentang iman kat dalam ni orang tak tahu. Jadi kita dengan Allah Taala yang lebih tak tahu. Jadi kalau kita rasa tak rasa apa-apa biasa aja, kita teruk sangatlah tu, eh. Teruk sangat. Jadi kita perlu elokkan, perlu kemaskan diri kita menjadi insan yang lebih baik. Lebih baik insya-Allah eh. Itu gambaran bagi kita supaya tuan-tuan dapat ambil perhatianlah bab ni sebab kita ni uh, bab ini memang mana-mana pun kalau kita tengok kelas al-Quran ni memang uh, sik apa terlalu sikitlah orang yang ambil berat tentangnya eh. Baik, eh, teruskan.

an-ni'mal sabirat ha, ah huruf nun tu an an i'mal gitu jadi kita baca kita, nun mati bertemu dengan ain yang mati maka nun yang mati itu diberi bawahkan eh ha, tu kita baca an-ni'mal eh ain dia ada tawasud ani gitu eh ada sikit ain tawasud terlepas sikit ni'mal dah إياك نعبد إياك نعبد نعمل أنعمل سابغات وقدر في السرد وقدر وقا ha, ah, huruf waw tu nipiskan lagi eh wa qad wa wa fi sard sard ada dal di hujung tu ada kolkola eh ya. jangan tinggalkan dal tu eh wa amalu saliha saliha Han jadi ha itu ma'iwat eh? Ma'i Ma'iwat ya, ha, Kita sekarang berada pada mat dan kosor Kita anda sebut ulang-ulangkan bahagian mat tu ya, Itu ma'iwat Inni bima ta'maluna ta basir Basir Ha, tu batu nipiskan bila bertemu dengan suat kita bos bos bah, kan ba so tu tebalkan eh so tu tebalkan ha, cuma tebal ketebalannya tu dikurangkan kerana sok berbaris ba bawah ba. jadi hukumnya tetap taf tafkhim yang nipis ke ra tu dengan basir basir bukakan sir bukakan supaya ra tu jadi ni nipis eh lagi sekali inni bima ta'maluna ta basir ولسليمان الريح عدوه، ولسليمان الريح عدوها ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر ورواحها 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 شهر شهر

من يعمل بين يديه ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا ومن يزغ منهم عن أمرنا عن أمرنا an a a, ah, ah, tu pastikan bunyi a tu jangan an am dengan an amrina an a an amri ya an amrina nuziqhu min azabis sa'ir نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ يعملون له ما يشاء. يعملون له ما يشاء. من محاريب Kalau batu nipiskan ketika wakaf dengan riba okay, riba kepastikan batu tu terbuka eh. Kalau wakaf di situ eh. Mim harib, Wa tamasil wajfan. وَتَمَاثِيلَ wajfan. kal jawabi wa qudurir rasiyat wa qudur wa ha, hamzah wasal tu eh bila hamzah wasal selepas alif itu tidak ada lam kalau dia ada lam dia kata nama kita baca dengan al eh kalau tidak ada lam kita lihat huruf yang yang ketiga. Uh, huruf yang ketiga itu bermula alif tu, kemudian ain dan yang ketiganya adalah huruf mim. Kalau mim itu baris atas ataupun bawah kita mula dengan bawah eh. Kalau berbaris depan kita mulakan dengan depan. Terus di sini kita baca dengan bawah Iqmalu eh. I'malu ah. Uh, selepas lu tu ada waw yang mati dia adalah huruf mat. Ha, selepas wa tu ada alif. Alif yang tanda bulat tu tak berfungsi dalam bacaan. Ha, jangan tengok tanda yang alif tu, tengok waw tu ya. Bila waw mati bertemu dengan hamzah, ala tu kalimah yang kalimah yang, yang depan. Maknanya waw berada di akhir kalimah yang pertama, hamzah berada di awal kalimah yang kedua, maka itu namanya mad jaiz munfasil tadi ya. Yang kita bincang tadi tu mad jaiz munfasil 4 atau 5 harakat. Ya. Okay. Iabalu Al-Daud syukro, syukro. Ha, Kau tu dia ada hamas saja. Syukro, ha, ini syukro, syukri lah. Ha, itu dalam bahasa Melayu. Eh. Arab ni adalah bahasa Arab yang data bahasa Arab yang telah di di Melayu kan? Eh. Syukron, ha. syukron. Kalau Urdu Di syukran lah. Kalau Hindustan pun syukran juga. Ha, kita terima kasih. Ha, syukran dalam bahasa Urdu ataupun Hindi di syukran. Eh. Kita terimakan. terima kasih. Terima kasih. Wa qalilum min ibadiyashakur. Falam ما قضينا عليه الموت عليه الموت ما دلهم علي موته على موته bila wasal tu jadi maksilah ya maksilah ha, kita pun tak bincang lagi maksilah nanti kita akan bincang maksilah ya In dabbatul ar ha, ini mak lazim ya mak lazim pun kita tak bincang lagi ya mak lazim kali musaqqal ha, ini pertembungan huruf mati huruf mat bertemu dengan huruf yang mati Huruf mak bertemu dengan huruf yang ma, yang mati. Apa huruf yang mati itu? Huruf yang huruf mak di situ da tu alif yang mati. Huruf yang mati selepas alif itu adalah huruf huruf ba. Huruf ba yang bersabdu tu maksudnya bila kita jumpa ba bersabdu, huruf yang bersabdu ini maksudnya huruf yang pertama mati, huruf yang kedua berba berbaris. Itu maksudnya. Maknanya dua ba lah. Maka di situ dituliskan sabdu di atas ba. Jadi bila huruf mak bertemu dengan huruf yang mati timbul mak lazim kalimi musab musaqal enam harakat Illa eh. dabbatul ar تأكل min تأكل من سأته. تأكل من سأته فلما خرّ تبينت الجن فلما خرّ تبينت الجن Kalau kita wakaf tempat yang bersabdu dan dah huruf nun ataupun huruf mim, itu cara kita wakafkan. Kita ada dengung eh, jin gitu eh, untuk wakaf pada nun yang ber, bersabdu eh. Allah kanu ya'lamun al-ghayb. Allahu idram bila guna, idram bila guna yang ya'malu ya yang malu tu kena tengok betul-betul eh baca sorang-sorang nanti bagi allau kanu <tik> ya'malun ya'lamu ya'malu ada ah, hampir-hampir sama tu ya eh? pastikan tengok betul-betul hurufnya supaya tidak salah salah eh allau kanu ya'lamun al-ghaib ما لبثوا في العذاب المهين. ما لبثوا في العذاب المهين. صدق الله العظيم. dia masalah perasan tak perasan ya, masalah perasan tak perasan. Ya mak yang begini kita kena ada kerjasama lah. jangan rasa takut dan jangan risau ya? Kita kena ada kerjasama untuk bantu-membantu untuk memperbetulkan ya? Supaya bacaan kita menjadi lebih baik ya. InsyaAllah, ya? Tadi pun rasa imam kita tertinggal ayat tadi kan ya? Maghrib tadi ya. Ha tengok jemaah kita diam je ya? <laughs> kat belakang dia patutnya makmum kena tegur lah kat belakang rasa eh. perasan tu kadang-kadang telena tak tahu lah pula kan jadi dalam bab yang begini jangan kita segar-segar nak tegur Mas, baca surah fil je kan jadi kalau rasa surah fil semua hafal rasanya kan jadi insyaAllah, jangan rasa takut rasa lah, nak tegur imam kat belakang tu supaya eh, kat depan ha, insyaAllah eh. akan datang cubalah berani-beranikan diri eh. <laughs> Anda duduk belakang orang ada duduk jauh, -jauh sana kan. Jadi kan terjerit kan lain pula bunyi je kan. Jadi insya-Allah kena biasa latih. Maknanya mak kadang-kadang kesalahan imam tu ujian untuk makmum di belakang kan. Kesalahan imam tu terlupa rakaat pun, terlupa tahiyat, semua pelajaran-pelajaran yang kita perlu ambil. Sebab itu pengalaman-pengalaman yang lalu tu selama ada jadi imam banyak juga kesalahan yang anda buat. Bukan saja buat kan, bukan saja buat. jadi kadang-kadang tu memang banyak makmum bergelabah macam tak tahu lagi eh. sebab kita mungkin kekurangan bab apa pengajian fikah bab solat mungkin kurang ataupun tak diulangkan dah diulang pun ada pula bunyi asyik asyik solat je tak ada bab lain kan, kan ha dia tak apa bab solat ni kita ulang-ulang habis kita solat ulang kita solat oh oh ulang je kita solat sebab kita tak ingat pun ha, kita dah solat hari-hari kita nak perfectkan nak pastikan kualiti sembahyang kita ba kan? Ha, baik, jadi tak salah ustaz yang sama tu diulang lagi buat solat. Solat saja tak payah pergi ke lain. Yang lain tu kita bab teruskan tapi buat solat kita oh, kita ulang-ulangkan sebab kita tajwid gini. Hari-hari mananya tiap-tiap minggu tiap, tiap bulan kita jumpa bab yang sama tajwid yang sama aja. Solat tak apa kita jumpa dalam sebulan dua tiga kali tu bab eh ya. Yeah. Masa dah lepas ni ustaz ni dah ngajar dah bab ni, takkan ngajar lagi. atau ha, tak apa ulang aja. Sebab apa yang bertanya tu nanti tanya dia rukun tak ingat dia. <laughs> ha, Jadi tak salah insyaAllah kita ulang-ulang Kambak yang tu supaya kita jadi Sembayang kita lebih baik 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 insyaAllah Jadi ya, mohon maaf kalau ada salah silap dan sebagainya Sama-sama -selam kita mohon keampunan Bila Allah subhanahu wa ta'ala Kita tangguh dengan tasbih kafaran rasatul asr Bismillahirrahmanirrahim Subhanakallahumma wa bihamdik Ashadu an la ilaha illa an Astaghfirullah wa atubu ilaih Bismillahirrahmanirrahim Al-Asr Al-Insan al-Fi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا ورزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته